Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Haida Murad dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Di acara Cloud Computing Conference malam, Alibaba telah mengumumkan bahawa pihak mereka dalam proses pembangunan chip Neural Processing Unit NPU. Chip ini dikenali sebagai Ali NPU dan tujuannya adalah untuk menekankan kepada teknologi kecerdasan buatan. Chip NPU ini dilaporkan bakal dilancarkan selepas pertengahan kedua tahun 2019. Alibaba juga turut mengumumkan kerjasama mereka dengan Cloud dan Olympic Service untuk temasya sukan Olimpik akan datang, yang mana ia sekaligus memudahkan lagi penyer rasmi untuk mendapatkan kandungan sukan Olimpik. Bercakap mengenai Alibaba lagi, pihak mereka juga telah mengumumkan kemaskini inisiatif Discovery, Adventure, Momentum dan Outlook Demo, yang mana buat masa ini, pihak mereka dalam proses mengkaji dunia mesin pintar, robotik, big data, teknologi kewangan dan juga pengkomputeran kuantum. Selain itu, Sony pula telah mengumumkan bahawa pihak mereka akan melancarkan konsol klasik mini, iaitu PlayStation Classic. Sony juga dilaporkan akan menyertakan sehingga 20 permainan daripada konsol tersebut, seperti Final Fantasy VII, Jumping Flash, Tekken 3, Wild Arms dan akan memasuki pasaran tempatan pada 3 Disember ini dengan harga bermula RM429. Telefon pintar Xiaomi Mi Max 3 pula telah memasuki pasaran Malaysia pada harga RM1,099. Telefon pintar ini hadir dengan rekaan skrin besar dengan panel 6.9 inci. Dijana dengan chip Snapdragon 636, memori 4GB RAM, storage 64GB, bateri berkapasiti 5500mAh, dua kamera utama gabungan 12 dan 5MP, kamera swafoto 8MP dan akan mula dijual pada 27 September ini. Nikon pula telah melancarkan kamera Nature Man berbingkai penuh mereka, iaitu Nikon Z7. Kamera ini hadir dengan rekaan sensor 45.7MP dengan sokongan ISO sehingga 25600, sokongan rakaman sehingga 9 bingkai per saat, video 4K dan 1080p serta boleh didapati pada harga RM14,688 untuk kamera dan RM17,858 untuk kamera dengan kit linsa asas. Akhir sekali, rekaan Google Pixel 3 dan Pixel 3 XL telah tertiris ke arena web, yang mana kedua-duanya hadir dengan rekaan yang berbeza. Pixel 3 hadir dengan rekaan yang lebih kecil bernisbah 16:9 takuk, manakala bagi Pixel 3 XL pula, ia hadir dengan takuk yang agak besar pada bahagian atas dan kecil di bahagian dagu. Google Pixel 3 dan 3 XL ini akan dilancarkan pada 9 Oktober ini bersama Google Home Hub. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Kita berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Saya Haida Murad untuk Amans. Okey bah?